Hidangan pada kali ini ialah siakap tiga rasa. Pertama, anda perlu memotong daging ikan seperti yang berikut. Lebihan daging ikan tadi perlulah dijadikan stok dengan merebusnya. Untuk bahagian menggoreng pula, anda perlulah menggunakan bahan-bahan yang berikut. Kemudian, lumurkan daging ikan tersebut dengan menggunakan bahan-bahan tadi. Sambil menunggu ikan siap digoreng, anda perlu menyediakan kuah bagi resepi ini. Masukkan sos chili, sos tomato, dan juga stok ikan yang telah dibuat tadi. Masukkan daun limau purut, sedikit garam, dan tomato. Masakan kita telah pun siap. Selamat mencuba kepada semua para penonton.